Dia dekat dalam mana? Longgokan sampah. Assalamualaikum. Eh, bapak kau. Bismillahirrahmanirrahim. Anjir. Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Hi guys. Okay guys, so hari ni kita nak tengok ada satu video yang sangat-sangat viral pasal ada hantu Arab yang diorang ni pergi macam tim-tim paranormal, diorang pergi explore satu bangunan tu. Lepas tu dia terjumpa ada satu hantu macam dia bukan kelibat, dia memang nampak betul-betul kat depan. Dan muka hantu tu sumpah scary gila weh. Dia perempuan, and then dia pakai baju macam bul-bul jugalah, warna-warna terang. And then guys, nak jadi ceritanya, muka hantu tu sangat amat menakutkan. Ha gitu. Aku tak tahulah betul ke tak, tapi ada orang kata tu filter. So kita nak tengok betul ke tu hantu tu sebenarnya pakai filter. Aku tak tahulah weh. Tapi adakah paranormal-paranormal Arab nak menipu? Ha, yang aku tahu selalunya yang selalu setting ni orang Malaysia, orang Indo kan. Tapi aku tak tahulah kan kalau orang Arab pun sama setting macam kita kan. So tanpa membuang masa, jom kita tengok hantu-hantu Arab yang terkantoi dekat dalam TikTok. Okay, so jom kita start. Jangan lupa untuk korang tekan like dulu, komen dan juga subscribe. So jom kita start. Okay guys, yang ni tengok muka dia, dia macam nak kata hantu tak juga, dia macam monyet pun ada juga weh. Kau tengok. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu. Tengok muka dia. Bikalimatillah at-tammat min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Kau dah cakap-cakap kau lagi. Ya Rabbi, bahawli. Ni aku menyampah paranormal ni tau. Ah, ini je video dia guys. So bila aku tengok komen dia, dia kata it's just a filter, zoom in then you will realize. Okay, jom kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, jom kita. A'udzu bikalimatillah at-tammat min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kan? Dia nampak macam filter. Tapi aku tak tahulah, mungkin lah paranormal ni masa dia explore, dia buka filter punya, apa tu, filter punya features kan. Tapi memang muka hantu tu macam tu. Cumanya dia tambah je, dia tambah je muka features. Dia lagi enhance muka kita kan, macam tu. So paranormal ni aku tak faham tau. Dia orang kalau dah jumpa benda tu, lepas tu dia lari. Apa motif kau jumpa sebenarnya? Apa motif kau cari? Ha, itu aku geramnya kalau tengok parah ni. Dah baca-baca betul dia lari. Ya Rabbi, bahawli. Bismillah. Tu je videonya. Tapi sampai berapa million? 38.6 million weh. Tak faham lah aku. Ha? TikTok ni aku buat video susah-susah. Ha? Gigih-gigih. Berapa view je. Sekali dia buat video macam ni. Okay. Tiba dengki dengan rezeki orang. Aku gurau je. Okay, so jom kita tengok. Dia ni ada buat banyak video parah. So orang kata hantu Arab ni hantu yang paling seram sekali yang pernah wujud. Okay, so jom kita tengok. Aku tak faham bahasa dia, tapi boleh lah, kita tengok je lah. Dia dekat dalam mana? Longgokan sampah. Assalamualaikum. Eh, bapak kau. Bismillahirrahmanirrahim. Anjing. Kau ni bagilah warning. Terkejut aku. Aku ni apa benda? Benda tu di sebalik kain coklat ni eh. كيف حالك شيخ؟ تحتاج شيء يا غالي؟ Angkut weh, angkut. Bismillahirrahmanirrahim. Dia bergerak-gerak tu. Syekh, tahtaj syai. Syukran. Tahtaj akal, fulus, syai. Kenapa dia mengaji weh kat sini? Akid. Allah yasa'dik ya syekh. Cepatlah cakap. Ya طيب شوف لك مكان غير ذا يا شيخ قاعد فيه تحت غرفه نظيف ها مطر ما في مطر يا الغالي غرام يا اكو اسمي شنو سبيد اب لي تحت سبيد اه macam tu je dia tinggalkan شلون tengok lah buka buka usik ايه geram ya aku تبي نستاجر لك فندق شيء لا لا ابد صدق والله انا بس كاو تحتاج فلوس تحتاج شيء cepatlah weh. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kali kuat Allah tau. Sama je weh. Dia baca dengan para apa orang Malaysia baca, Melayu.
ada bunyi, ada bunyi. Oh, dia ada bunyi. Sorry lah, aku speed up. Aku nak cepat. Oh, ada bunyi. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Okay, okay, kita tengok. Mesti ada apa-apa kan? Jom. Sebab bunyi-bunyi tu dah biasa. Dah biasa dah. Kat rumah aku pun ada bunyi tau. Bang! Pulangkan balik 5 minit aku. Apa yang aku tengok ni? Tak nampak hantu pun yang wawal je. Tu pun kau tak tarik pun kain coklat tu kan. Nampak kau terkejut. Every time dia punya start video tu buat aku terkejut. Kejar. Ada apa? Buk. يا حد شفت حد كذا بليز كذا افتح aku yakin tak akan jumpa pun benda tu. Tahan, aku percepatkan untuk korang eh. Ada ke? Bunyi je. شوف فك لا يضربنا بشيء. فك نبي نطلع يا مسلم. سكر الباب. حنا بنظهر ما نبي. Dah malas lah aku. Jom kita tengok lagi yang depan. Mesti ada depan. Mesti ada punya. اللي هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. Ui. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال. Dua kuasa ke. عقارب وش تبي هنا اللي هنا وخر وخر ما بده وخر فوق بس جاتو قوي dah kena rasuk dah itulah dramanya اللي هنا buat aku rasa geram ya. أعوذ بكلمات الله التامات. Ada orang di belakang dia. Ya Rabbi. Maksudnya, ya Allah, bikin. Dahlah. Aku tak tahu kenapa, tapi aku rasa dia orang ni macam setting. Aku je keras macam tu. La ilaha illallah. Ya jemaah. اختفت وراحت. لا اله الا الله. جاسم بسم الله. لا اله الا الله. Bencilah aku. Dia ni kah? Aku rasa sumpah semua dia setting weh. Sumpah dia, aku rasa semua dia set up. Hantu tu dia yang buat. Team dia yang buat. Pulangkan balik masa aku tadi.
Okay guys, so apa pendapat korang? Adakah korang rasa diorang ni setting semua benda yang kita tengok tadi, ataupun korang rasa real? Sila tinggalkan komen korang dekat bawah. Dan kalau betul memang seram lah, tapi kalau tak betul memang aku rasa nak bantai. Okay, so aku rasa tu sahaja untuk video kita hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video aku, jangan lupa tekan like, komen dan juga subscribe. Macam gini, always stay safe. Bye.